sungainya belum lagi. Di sungai besar-besar deh. Yang Ferry itu sebelah situ kan. Waduh, cantik juga. Oh, ada yang ternak ikan lagi. Siap. Pergi seberang pakai Ferry. Oh. Jadi apa nama tempat ini lupa? Ini buat aku deh. Jabatan tak bukan? Pelancong. Ini terminal feri ya? Terminal apa dah? Kita sebut apa ni? Terminal feri? Terminal feri paru-paru. Paru-paru lah. Paru-paru. Macam macam nama Filipin je. Ha. Jalan lagi jalan ya. Dah jalan Mama Guru ni ngamak dah. Punya. Apa ni? Kampung apa ni? Paru-paru. Ha, betul lah paru-paru. Paru-paru. Dari Mambak Fort lepas tu Filipin ke paru-paru. Dah yang mana tu? Kota Klias. Kedai tu kan? Masak. Sarbuah. Kita tengok lah. Masih ingat tak?